universiti untuk saya dalam Mobile Legend dengan saya dalam PMPL, saya nampak saya lebih enjoy the friendlyhood lah kan. The friendlyhood especially this guy ni, party burn ni, OTG ni kan, really making a lot of jokes. Nampak macam even Sultan pun saya jumpa hari tu, Amy pun saya jumpa, Amy ni pun saya jumpa, Sultan saya jumpa. They was like macam dah lama kenal. So first time ni kan, diorang rasa macam, eh, Khairul ke? Amy ke Khairul? Saya jumpa hari tu Khairul lah sebenarnya. Khairul dengan Sultan dekat Cici Bangsa. Taklah kata even MPL casters, Adin, semua Lavel, dia pun baik. Tapi Ada beza. Dua scene ni ada beza. It's like lebih best enjoy dekat PUBG. Tapi memanglah jiwa saya lebih kepada ML. Saya suka main ML tu lebih. Tapi bila comes tu orang kata apa, nak seronok, nak kacau, nak menyakat kawan-kawan kan, lebih mesra. Yes, lebih mesra ni dia kepada PUBG Mobile. PUBG Mobile yang community lebih mesra, ataupun those person lah yang saya kenal-kenal ni kan, lebih mesra. Dan diorang punya taunting, player taunting player mungkin berbeza kan. Ada, saya nampak ada maki, mampus kau bodoh babi ya, bila dah tembak apa semua. Sama juga dalam Mobile Legend pun, tapi dalam online, kalau bila go on live apa semua tak boleh. Sebab tu mic check, nanti diorang larang kita mencarut dan sebagainya dalam mic check. So kalau bolehnya kita kena jaga kita punya pertuturan. PUBG sebab tak ada mic check. PUBG tak ada mic check, so macam-macam diorang boleh cakap. Tapi memang kasar gila tu PUBG. Aku tengok hari tu offline je tournament kan, memang kasar gila. Lagi kalah, lagi kasar daripada MLBB. Boss to boss talk, I think PMPL better. Exactly, Adam Harris. Betul. Saya suka. I'm enjoying PUBG Mobile mesin. Cuma saya tak pandai main. Saya dengan bot tu saya kurang sikit. Bot tu kadang-kadang dia tak pandai tembak, ataupun dia tembak tak ada damage je. Kalau bot tu, aku dah cakap dekat hari tu, kalau bot tu Tencent ataupun Krafton boleh bagi damage, silap-silap orang macam aku ni boleh mati. Kan? Bot tu lagi power daripada aku. Cuma bot tu tembak tak ada damage. Kan, aku pergi depan-depan kepala dia, bot bodoh kau tembak macam ni, tang jadi kotak. So kalau bot tu bagi damage sikit, rasanya separuh nyawa kita hilang. Tapi janganlah bagi terus kotak kan, bagilah 4-5 kali tembak, sekurang-kurangnya kita pun penilah kan. So bot tu nak bagi damage tu, baru terasa hinanya kita bermain mati dengan bot. Boleh membuatkan ramai bot-bot manusia ni kan. Kalau nokau tak bot tembak jadi kotak. Kalau nokau, itu kalau nokau. Tapi kadang-kadang aku suka main solo. Bila main solo, bot tembak tak jadi apa. Aku tahu orang tembak, jadi bila tak ada damage kan, nampak macam tak betul. Aku bot aku jadi tak makan putih. Tinggi kat mana, itu. Jadi aku nak kerja depan-depan kepala aku lagi tangga sekali. So, aku kena adjust, kena buat something upgrade dekat bagi mobile. Tapi sikit lah, kalau banyak kali dia tembak tak ada tak salah juga. Tak best, kita tahu lah buat yang tembak macam tak ada.